dan selamat sejahtera. Hari ini cikgu diberi peluang untuk berkongsi tips ya, bagaimana awak nak menjawab soalan pemeriksaan SPM Pendidikan Seni Visual. Okey, untuk makluman semua, okey, untuk kertas seni visual kita ada tiga ya, kertas satu, kertas dua dan kertas tiga. Okey, di mana kertas satu itu merupakan soalan objektif ya, sebanyak 40 soalan. Okey, manakala kertas dua pula adalah seni halus ya, di mana awak dikendaki melukis dan juga mewarna, dan kertas tiga adalah berkaitan kerja khusus. Okey, untuk makluman semua juga, okey, kertas satu selalunya soalan akan masuk daripada tajuk yang telah awak belajar daripada tingkatan 1 sehingga ke tingkatan 5. Okey, itu kalau awak duduki untuk SPM sebenarlah, tetapi untuk percubaan soalan yang masuk adalah daripada tajuk tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Okey, jadi seperti yang cikgu beritahu sebentar tadi, okey, untuk kertas 1, 40 soalan objektif. Ya, dia ada pilihan jawapan A, B, C dan D. Okey, sekarang ni masa terlalu suntuk. Apa yang awak boleh buat adalah cuba jawab soalan yang lepas. Ya, soalan-soalan yang lepas awak boleh Google di internet ataupun awak boleh beli buku-buku latihan. Okey, cuba jawab. Ya, awak jawab. Kemudian awak cek jawapan dia. Ya, itu cikgu rasa yang kata boleh bantu awak lah buat waktu sekarang ya, dalam keadaan yang terlalu singkat. Right? Itu untuk kertas satu. Okey, untuk kertas dua, okey, seni lukis, di mana awak diberi 6 tajuk. Ya, 6 tajuk tu awak dah dapat awal ya, seminggu sebelum peperiksaan. Right? Jadi apa yang awak boleh buat adalah pilih soalan yang awak rasa selesa. Ya, pilih soalan yang awak rasa selesa untuk awak lukis. Right? Di sini awak boleh cari di internet ya, lukisan-lukisan berdasarkan soalan-soalan yang beri. Right? Pilih yang awak rasa awak selesa dan awak rasa awak boleh lukis. Ya, jadi bagi cikgu kertas 2 untuk lulus tak susah sebab awak memang dah dapat soalan lebih awal dan awak perlu praktis sahaja. Okey, tetapi kena ingat, okey, mesti warna. Ya, tidak semua ada kepakaran menggunakan pensel. Ya, di mana awak perlu lakukan teknik shading ya. Mesti ada tone dia ya. Jadi nasihat cikgu, bila awak buat kertas 2 tu, pastikan awak warnalah sekurang-kurangnya menggunakan warna pensel ya. Jadi kena ingat ya, untuk kertas 2 ni markah dia adalah sebanyak 60 markah ya, untuk percubaan ya, untuk percubaan sebanyak 60 markah. Okey, jadi tinggi tu. Alright, jadi awak perlulah berlatih ya, berlatih untuk dapat markah yang bagus. Pastikan awak warna ya, masukkan tonton ya, tonton warna ya. Awak sudah belajar warna asas ya, awak dah belajar warna sejuk, warna panas. Okey, jadi tiada masa alah. Alright, jadi itu sahaja tips yang dapat cikgu kongsikan di sini pada hari ini ya. Cikgu doakan semoga anak-anak semua dapat menjawab soalan peperiksaan seni SPM percubaan dengan baik, tenang dan lancar. Ya, insya-Allah.